explain game apa yang kita buat. Okay, cikgu Chan. Okay, so nama game ni ialah Value Me. Okay. Value Me ni adalah salah satu tajuk yang kita boleh guna, game yang kita boleh guna untuk tajuk perwakilan dan tabung. Macam boring kan? Okay, so kita tengok Value Me ni cara main dia. Yang pertama, kita kena buat data collection. So, apa yang pelajar-pelajar kena buat? Pelajar akan diberikan tugasan dalam kumpulan. Dia akan diberi kita tajuk. Dia kena buat apa barang-barang yang dia ada dalam kumpulan dia. Okay, so contoh kat sini kita buat textbook. So dia ada textbook, dia lukis gambar. Berapa ada? 1, 2, 3, 4, 5. 5 biji textbook. Tapi setiap textbook ni dia letak nilai. Satu textbook tinggal dia 2. So maksudnya ada berapa textbook kat sini? Ada 5, 10 textbook. Okay, tapi tak berhenti kat situ. Dia kena letak nilai. Berapa ringgit? Okay, dia tak letak bilangan, dia letak nilai. So kita gabungkan data collection, maksudnya perwakilan datang dengan tajuk wang. Okay. Yang kedua dia buat buku latihan. Buku latihan satu gambar mewakili 6. So kat sini ada 1, 2, 3 penuh separuh-paruh. So kita masuk juga pecahan. Pecahan dan again masuk tajuk wang. Okay. Kemudian pensel 5 batang. Pensel mewakili 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So again pictogram, kemudian ada nilai wang dekat hujung. Okay, so itu adalah bahagian pertama. Pelajar kena buat data collection. Bahagian kedua, dalam kumpulan dia, dia kena create quiz. Maksudnya dia kena buat soalan. Apa tujuan soalan ni? Soalan ni nanti bila kumpulan lain datang ke kumpulan dia, kumpulan lain kena jawab soalan berdasarkan dia punya pictogram ni. Okay, berdasarkan dia punya data ni. So contoh soalan yang kita orang fikirkan tadi, yang pertama, berapa pensel boleh dibeli dengan wang RM5? So kawan-kawan dari kumpulan lain datang, dia tengok, oh kalau harga pensel RM7 dapat banyak ni, kalau RM5 dia boleh beli berapa? So ini dah masuk tabah tolak darab bahagi kan? Berapa nilai 3 buku teks? So dia tengok dekat sini buku teks, kalau 2 macam ni, so dia kena kira berapa kalau 3 buku teks dia kena kira. Berapa jumlah buku teks dalam kumpulan ini? Teks dalam kumpulan ini. So dia kena kira sebab kita letak nilai duit, kita tak letak nilai bilangan. Kena kira sendiri. Oh ada 2, 5, jadi darab 5, oh ada 10 buku teks. So itu adalah quiz yang pelajar-pelajar buat sendiri, bukan cikgu yang buat soalan. Jadi pelajar, seorang pelajar akan stay dalam kumpulan tu. Dia akan bagi tahu, oh jawapan yang betul, jawapan yang salah. Kumpulan yang lain akan datang. So ini kita panggil macam gallery box jugalah. Okay. So kita punya PAK 21 yang kita guna adalah nama dia trait dan question. So maksudnya kita bertukar soalan. Macam tadi kumpulan 1, apa soalan dia? And then kumpulan 2 datang untuk jawab. And then kumpulan 1 yang lain, kumpulan ahli kumpulan 1 yang lain boleh pergi ke kumpulan 2 untuk jawab soalan tersebut pula. Kita punya C yang pertama, kita ada communication, which is kita discuss, student will be able to discuss and create the table. So ni ikut creativity. Ini satu pula creativity student, macam mana dia nak buat? Ikut pictogram ke, guna graph ke, so itu creativity pelajar. Okay. Kemudian kita ada collaboration, macam saya cakap tadi, kumpulan 1 dan kumpulan 2 bertukar soalan. Boleh juga kita combine kan untuk tanya soalan dekat kumpulan ketiga. Contoh betul tak cikgu? Okay, so kemudian kita ada critical, which is kita create the question, ikut student yang kena fikir apa soalan yang dia kena buat. And then creativity, data representation. And then last sekali ethics, kita ajar macam mana value the item. So that's why kita punya tajuk nama dia Value Me. So bila kita cakap pasal value of items kalau pelajar tu tak pasti berapa harga textbook. So kadang-kadang pelajar dia, mak dia beli ataupun dapat duit pinjaman daripada kerajaan. So bila dia tengok, oh cikgu buku ni harga dia RM21, mahalnya. So dia akan lebih menghargai. So itu ethics lah, macam nilai value, nilai murni yang kita boleh terapkan sikit. Saya tengok, oh pensel saya cikgu rupanya harga dia RM3 sebab pensel tekan-tekan. So dia pun akan menghargai ibu bapa dia sebab beli pensel mahal. Betul. Itu saja daripada kumpulan kami. Yakin sebelum berjaya.